Ya. Sampai. Sebelum menonton, jangan lupa tekan button subscribe. Nim. Tengah live ni. Oh, ya. Yeah. Mana? Hai. Kita tengok kereta ibu, guys. Bang, bila nak buat kereta ibu tu? Kereta ibu. Ini baik wajah ibu. Tu TMI ori bang, Tommy McKinnon. Serius ah? Ha, original. Wow, cool guys. Ibu ke ego? Ya, wajah betul. Okey, salah nim. Bang, kata nak jangan buat kereta saya. Ni, Nilam Sari. Oh, ni bini Arwadino. Ezos. Ezos steady boss. Titanium bosku, ni nim. Titanium boss. Mana ibu? Tu kereta saya lah tu, abang berlakon polis ibu tu. Tak, bukan. Kita nak redah kereta ni. Kedah tu mana? Kereta nak suruh test. Kereta mana? Tak tahu abang. Awak cakap. Dah tu tengah duduk dalam tu. Macam mana nak test? Jom abang riba lah. Kita boleh keluar. Serius lah, nak pergi mana? Depan ni je lah. Okay, mari. Aduh, sekejap. Guys. Sekejap. Suruh test pula ibu dia. Aduh, hari banyak kerja pula hari ni. Nak test ibu. Nak tengok saya test ibu. Dengar tak bunyi dia? Guys, dengar tak bunyi dia, guys? Aduh. Dia rider, so kena bagi try bawah. Tak ada lah rider sangat pun. Boleh try. Okay. Kita nak pergi mana? Kita pusing yang ni, try. Lepas tu kita balik kedai bang. Hi guys. Kita pakai seat belt dulu. Ni berapa horse lah? 500 horse lah? 6. Tapi kita jalan lobus 400 lebih bang. 400 horse. Abang dah tanya, abang rasa 400 lebih. Kereta ni dah lama tak bawa manual tau. Kereta ni berlakon polis Evo 3 bang. Yang banyak loncing sebab tayar dia grip sangat. Abang jalan, buat tu abang kan. The Zizan Rider guys. Ya. Lapan. Abang try break dia dulu, okey tak? Okey break. Kita ada live name. Ini dia.
macam abang ada buat abang kita. Ni ada kode sikit. Okay, Dizan membawa AKY. Kereta yang tadi dia nak bawa. Itu hari tak boleh 0-3, tak boleh bawa. Ni bonai bang. Oh, power lah. Saya suka lah. Kawan sikit ibu Power dia macam ni memang awesome lah. Oh my god, this is crazy. This is crazy, man. Come back, Dizan. Ha? Come back. Abang nak main CPU kan? Tak belum. Dah main, main apa simulator kan? Haa, simulator. Simulator apa ni? Tunjuk depan, bos. Corner bang, corner bang, corner abang. Abang rider tapi saya tak kahwin lagi. Boleh, dia corner, dia corner. Wow. Guys, dia memang berbakat lah guys. Guys, dia memang berbakat jadi rider lah guys. Gila babi lah, dia boleh corner. Bang, bang, kowin sedap eh corner. Ni kiri ke terus? Serik bang. Sedap lah kita ni. Sedap kan? Suspension pun dia sedap kan? Kita tak masa. Ha, dia tak boleh, kita boleh ikut. Tapi launching tak boleh bang sebab tayar ni 265. Jangan. Habis nanti injin. Habis gearbox. Kita relax pula kau. Dekat kita punya fan yang nak tengok kereta Evo. Ramai yang minat Evo, right guys? Betul tak? Ramai yang suka Evo. So this kereta gapo dia pakai? Kereta Evo boh. Evolution 9. Evo 9. Carbon fiber semua benda. Carbon. Ha, ni AMS punya gear. Nanti kita tengok kereta. Ini bukan jam dunia tau guys. Ni kita boleh bawa relax, kita boleh bawa awet pegang tangan. Tapi serius lah, suspension apa awak pakai ni? TN circle. Oh, so tapi spring saya tukar apa? Toy swing. Selesa gila. Selesa kan? Oh. Masalah langsung. Bang, kita rambut sama. Daddy. Evo Jet Rod dia. Jet Rod awang? Jet Rod 4.5. 4.5 Jet Rod. So bang, boleh dia datang mana dengan garaj tak? Eh, kena datang lah. Ha, datang mana dengan garaj, bingkai saya. Name 199. Nanti boleh tengok yang mana ibu ke Wira nak cover enjin ke. Akhirnya tempat dia. Jangan main sebat je. Sebab tu orang pergi kereta bengkel kan. Tukar-tukar enjin. Seriak. Lepas tu tak tahan. Betul. Kena buat kajian betul-betul lah. Ini boleh sesah, boleh buat relax, boleh apa lah. Korang boleh try tadi. Kan, ni tu hari pergi Batang Kali tu bang. Pergi shoot abang polisi pun. Elok lah. On the road je. Ya, steady je. Tapi kalau macam gini boleh. Boleh tadi pergi Melaka? Boleh ulang alik Terengganu KL ni. Boleh. Macam tak ada abang. Setengah orang kata kenapa tak nak pergi kereta sport kan? Sebab tak selesa. Ini selesa je. Kau ini consider selesa lah. Ha? Serius tak? Suspension ni. Okey lah untuk bawa kan? Ha. Tak ada bunyi-bunyi tikul. Tak ada, tak ada. Jangan buat. Bunyi-bunyi tikul. Ni mana terus so, kan? Oh ni kat belakang ni. Wow. Berhati lah kereta ni. So ni betul eh. Abang masuk lorong tengah ni. Ni? Haa lorong tengah ni. So betul 90K lah nak tolakkan saya. Janganlah. Oh, okay lah. Sialah tadi. So, ini tepuk timer. Tepuk timer. Abang off. Yeah. Oh, lama lah tak tengok tepuk timer. Tengok. Coffee dia pun dia hidup lagi. This is turbo timer guys. Oh. Sikit. Orang jalan-jalan kereta ni. Look at this guys. This is crazy guys. Enjin boleh buka enjin. Inilah yang buat tadi buat kereta jadi bising. Serang. Ah? Hey. You. Ready guys. Ah ini. Ini kat tengok. Titanium. Intake AMS Titanium. Punya intake tu dia. Rally art cover engine. Mounting saya pakai untuk solution. Oh patutlah. Tu yang dia speed tu. Tu gagi sentak tu. Cun-cun tu ni tian yang buat lapis rasa selesa ni. So guys, inilah nak main kereta ni. Nak main kereta tak tahu ke benda. main sebat je barang-barang. Intercooler pun sama kan? Intercooler tu dia. AMS apa? Treadstone. Cik Tun? Treadstone. Itulah terkejut bila Cik Tun buat. Ni Cik Tun.
Chetan dia pergi tabli sekarang. Bila pula dia. Kita mati jazah sekarang. Ah, jangan buat hal lah. Baby lah. Chetan nak buat tu orang tengok rim. Rim dia, race. Brembo tingkap bang. Ni Brembo ni. Ni leg breaking tak apa. Tapi saya tak sesah 100% lagi tadi. Saya rasa dalam... Belakang 4 45% je. Belakang mesti Evo 2 pot. Oh, ni 4 pot pakai. My. Alright. So nasib baik apa-apa nak tengok kereta ni ada dalam polis Evo 3 bang. Yeah. Alah, pecah lubang lah Evo 3. Eh tak apa. Memang okay. Evo 3 pun. Yelah, betul lah pecah lubang lah. Tapi guys, nasib baik tak batal puasa ni. Oh, jangan. Oh, tak batal kan. Dah tak batal, tak batal lagi. Yeah. So semua steady lagi. Tak ada rasa-rasa nak tengok. Pergi cek air kelapa. Tak ada, jangan buat. Kita tengok saiz sesah semua naik. Banyak ni masuk ni. Tapi tak apalah. So guys, itu saja. Sekejap lagi saya live balik. Saya nak sertakan kerja dengan ni. Jangan lupa follow Name199 untuk bengkel Evo. Yeah. Okay guys, peace guys. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Jangan lupa tekan button subscribe guys. Percuma je.